Gua macam rambut tu. Ah. Oh ni. Easy mode. Alah. Nak try, nak try. Apa ni pasal game apa? Nak try, nak try. Nanti kau dia pasal apa? Dia dia macam Castlevania abe. Castlevania ataupun anything macam movie. Ha, saya tengok ni saya rasa macam saya main Mega Man. I feel like I play Mega Man. Dia tengok macam Castlevania macam macam. Ah, mini game chill. Di belakang, di belakang, di belakang. Oh ya. Yeah. Hmm. Di belakang. Ye. Yeah. Oh, masuk je. Lah yang dinding tadi. Hmm. Yang dinding. Mirror, mirror kot, mirror. I feel like I'm playing Mega Man. Check, check ni saya tengah main Mega Man ni. Eh. Ha? Cek cek atas tu apa? Yang yang tanda merah-merah. Merah? Ada merah ke tadi? Atas. Oh, tu ada. Atas, atas kanan. Eh, kanan tu. Notification tu apa? Atas kanan. Kejap. Ha. Oh ni. Ah. Tak siap lagi be, tunggu siap semua dulu ah. Tak, dia punya macam dia punya bagi solution tu. Daily mission dia apa? Play in a mirror, key rapture, opening goal, eliminate boss. Ha. Okay, nanti kita ni alalang. Okay, mirror world. Apa dulu ni? Tu daily quest tu. Oh, do daily quest tu. Dia bagi free pool. Wow. Dia bagi free pool. Banyak. Banyak dia bagi tu. Oh. Dengan free lagu-lagu lagi. Nice. Nice. Weh, kena rajin lah Ben. Nak dapatkan lagu limited edition. Kena rajin lah. Hari-hari lah kena on. Tu asal. Okay, turun. Pergi bawah pun boleh. Haa, pergi bawah. Kiri. Kiri. Eh, kiri kiri. Kiri ke? Masa kanan kot. Saya pun tak tahu. Ada belum lagi. Sebab tak leh. Ni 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 ni, ni macam kena double jump je ni. Belum ada double jump, belum ada. Ah, yalah. Kau tengok tinggi sangat. Tengok tinggi sangat dah tahu ni kena double jump. Ah, okey. Yup, I feel like okay ni Mega Man ni. Okay ni kau Mega Man. Abi ingat Mega Man tapi diri ingat ni macam tu, Castlevania. Boleh lah, mesti juga lah. Tapi itulah sebab gameplay dah tadi. Saya I still feel like I play Mega Man right now. Ni tu bawah ni. Maybe lah Mega Man kan. Maybe. Yalah, Mega Man Mega Man bercaralah ni tu di. Nanti boleh tembak, dia boleh tembak, lompat double jump. Tembak lagi. Ah, boleh tembak lagi. Memang rasa macam Mega Man lah ini. Haa ni? Haa tu lah. Dia tembak-tembak lagi kan. Kejap. Tak lagi tu double jump tu. Okay. Oh, save point lagi. Ada save point lagi. Hebat tak hebat? Yup, I'm playing Mega Man right now. Yup, they play Mega Man. I change my mind. This is not Castlevania. This is Mega Man. Yeah, this is Mega Man. We have Mega Man in Ikki's Rani. Okay, I change my mind right now. This is not Castlevania. Tak, tak boleh touch shot ke tengok tembak ni? Ada skill lain tak? Tak ada lagi so far. Oh, belum lagi. Ada skill lain. Nanti. Nanti kan? Main dulu. Diikut level-level. Okay, this is not Castlevania kan? This is not Castlevania. Tuh asal, tembak. Tak ada benda lain, Mal! Oi, bagi saya something lain! Depan ni apa? Dia bagi life kan? That's not yang yang warna mask tu. I don't know. Atas ni gimana? Dia macam... Dah lah, dia tak bagi tahu kita nak pergi mana tau. Pusing ni aku tak bagi, tak bagi. Oh ya. Yeah. Au. Sebab pun
Daryl pun tak lama je main tadi. Hai! Pakai kau, hai! Kau tembak apa? Yang dia buka auto ke tembak? Tak ada! Kita tekan sendiri ni! Okay. Asyik pakai mouse kot. Yelah, saya tekan pakai mouse lah ni. Tak tahu lah kalau ni kan. Saya punya auto. Saya punya auto. Cik, wah betul. Rupanya boleh aim pakai mouse. Kambing tu tak tahu. Tak tahu pula boleh pakai mouse. Kambing. Patutlah tak aim. Apalah. Patutlah boleh nak tak aim. Are tu. Kita pakai phone tu ya, auto. Ke. Patutlah boleh kenapa dia tak ada. Are tu. Kejap. Apa pun. Ini tak ada apa-apa. Weh, standard banner pun best juga kan? Hmm. Standard banner gacha. Ah, baulah betul. Boleh aim. Dia bagi, aduh. Dia bagi liter. Liter kan? Dia punya buka. Standard. Ah, dia ada 3 card liter dia bagi. 40, 70. Boleh clean, boleh clean guarantee. Okay. Ah, tu lah. Ya, right. Di sini jap. Mana lawan boss ni? Jimmy boss, kita nak lawan boss. Guaranti, keluar apa? Aku keluar liter. Liter dengan ni apa? Liter naga dengan siapa entah lagi seorang, ada 3 orang. Diorang kau buat apa ke ni? Boleh claim. Liter naga dengan siapa seorang lagi. Nanti kita tu buka aje, kita tengok. I want double jump. Ada sniper tu. Ada sniper tu. Sniper anak mu. Oh Alice, Alice sedap oh. Alice sedap. Untuk stage api Alice sedap. Mana dia kepala dalam. Ah, maki. Mana tu? Okay, tak, aku rasa macam nak saga. Sebab saga aku baru start satu. Tapi saya bukan orang pergi go liter kot. Sebab liter broken, Mat. Rugi kau tak go liter. Rugi tak go liter. Liter aku. Liter aku dah kuat apa lah. Dah kuat 3 kot. Cewa betul dia kunci. Kambing. Bagilah Mac lah. Terus. Bagi Mac habis. Liter. Bagi si Mac terus. Dapat apa bling-bling. Dia semua function. Kasih bling-bling. Aku pun nak kena dapat extended banner. Macam itu je, Abel. So ni kita boleh keluar lah. Aku dapat dia, aku dah break. Yup, I'm playing Mega Man. Nampak ni, geng? Ha, kita main Mega Man sekarang ni. Aku tengok. Boleh terlepas? Macam Castlevania ada tengok. Yup, we play Mega Man. Okay, so kita keluar-luar kejap lalang. Collection item. Oh, kunci mana lain eh? Oh. Habis try cari keluar, jalan keluar. Jalan keluar? Jalan keluar mana? Keluar game ni lah. Jalan keluar game ni lah. Au! Hai! Siapa pandai pergi letak diorang kat sini? Kejap lalang. Okay, alright. Kejap. Kita keluar kejap lalang. Kejap. Janganlah dekat tangan. Tak lah, tak ada shield. Shield pun tak ada. Shield automatic. Masalahnya kalau kena serang sekali, dah nyawa dah tolak. Macam mana shield tu? Okay, kejap lalang. Okay, kita keluar kejap. Progress info. Module. Finish item. Option. Tak lah. Oh, ni ada auto aim lah. Bruh. Malah. Lagi prefer kawal sendiri. Title, meh. Tekan title untuk keluar. Tekan title. Oh. Tekan title. Patutlah aku cari. Cepat. Patutlah aku cari. Tak jumpa. Patutlah dibunuh aku. Hebat. Sama. Sama. Dia suruh kamu baca tu, Ben. Dia suruh kamu baca tu. Sama.